TV KPM. Baik bersama dengan kami dalam slot sukses SPM 2022 dan hari ini kita belajar tentang mata pelajaran pendidikan al-Quran dan as-Sunnah dengan topik yang lebih khusus untuk murid-murid tingkatan 5 hadis yang boleh dijadikan hujah. Ah jadi ustaz, Ustaz Ayub, ah untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar? Persilakan. Okey okay, terima kasih Safika. Okey kita teruskan kita punya Uh, perbincangan kita dan murid-murid uh, uh, pun nampak semangat okey jadi kita teruskan uh -huh. okey eh uh, takrif atau pengertian istilah kita dah kuasai bahagian pun dah tahu dan satu bahagian yang terpenting iaitu kita tanya tentang eh uh, iaitu hukum beramal uh -huh. hukum beramal dan apa kepentingan kita mempelajari hadis marfu dan hadis mauquf uh, sebelum itu saya nak kod-kod lah eh. Murid-murid uh, di uh, Google Meet dia uh, me tahulah tahu lah, okay? Uh, berdasarkan pengalaman sedia ada kan. Sebab kita tingkatan 4 pun dah belajar macam-macam hadis, okay? Antara topik ataupun sub tajuk yang sering ditanya ialah hukum beramal. Uh, Ustaz nak tanya uh, Hakim. Uh, Hakim bersedia, nampak muka bersedia, okay? <laughs> Hakim, uh, agaknya lah kalau Ustaz tanya Hakim, uh, apakah hukum beramal Okey, dengan hadis marfok? Hadis marfok dulu ya, sebab kita ada perbezaan dengan marfok dengan maukuf. Apa jawapan awak, Hakim? Uh, hadis marfok ni dia boleh beramal. Okey. Kenapa boleh beramal? Dia boleh beramal kerana dia memenuhi semua syarat hadis sahih. Ah, okay, okay bagus betul. Hebat ya. Ah, saya sampaikan kepada ya di sanak Rasulullah. Okey, maknanya kat sini ya, a ya. hukum beramal bukan sunat uh, apa tu. Harus dipunya wording dia maknanya boleh beramal. Oh. Apa makna boleh beramal? Makna boleh beramal iaitu hadis tersebut kita boleh jadikan hujah uh -huh. ataupun kita boleh beramallah. Uh, contohnya tadi kan Rasulullah sebut, okey. Wa man kana billahi wal yawmil akhir ah falyaqul khaira. Ah kita boleh amalkanlah. lah. Hmm. Maknanya kalau kita ini betul-betul beriman, bertakwa kepada Allah Taala, beriman kepada hari akhirat, kita kena cakap benda-benda yang baik. Falyaqul khaira au liyasmut. Ataupun kalau kita tak nak cakap benda yang baik, tak ada idea contohnya kan. Diam diri itu lagi, ba lagi baik. Lagi baik. Ah, ha, oh. itu memang jadi kita boleh amalkan. Ah, ha, okay. Kerana Ah, jika ataupun kerana ah, jika hadis itu ataupun marfu itu memenuhi syarat hadis sahih. Apa dia syarat hadis sahih? Antaranya ialah mestilah uh, ah, diriwayatkan oleh perawi yang adil. Okey. Ah, kemudian dobit. Uh -uh. Ah, agak tahu dobit apa dia Safika? Dobit. Mungkin <laughs> tak boleh jelaskan. <laughs> okey. Dobit ni maknanya dia kuat hafalan. Oh. Ah, okey. Kuat hafalan ya. Uh, bersambung sanad lagi hmm. apa dia uh, Syafiqah? Intan Syafika hmm. Tiada ya ada syas ustaz. ah ya yeah, betul tiada bagus Allah. Uh, tiada syas tiada ila syas tu apa uh, Intan Syafika keraguan ustaz syas ni syas ni maknanya ada bukan keraguan tetapi dia ada percanggahan hmm. perbezaan ah okey uh, dan yang terakhir iaitu ila eh ila tu pandai tiada ke kecacatan jadi kalau uh, memenuhi syarat-syarat tersebut mm -hmm. maka kita kata hadis itu boleh kita amalkan. Okay, mm -hmm. jadi dari segi bentuk soalan ya dalam bahagian B seperti yang uh, Ustaz kongsikan di slide lah. Ha, jadi maknanya bentuk soalan tu macam mana kan? Okay, terangkan hukum beramal dengan hadis marfok. Jadi jawapan tadi dah hakim berikan kita boleh katakan ataupun tulis begini. Sebab di dua markah aja Safikah, eh. oh, okay. di dua markah saja. Mm. Boleh dijadikan ujah dan dalil sekiranya memenuhi, menepati semua syarat hadis sahih. Apa dia? Hadis sahih itu yang lima tadi lah yang saya sebutkan uh -huh. Jadi yang ini pun semua murid-murid jelas okay, Biasa jumpalah, benda-benda okay, macam itu okay, Kemudian yang kedua, kita beralih kepada hadis yang kedua Hadis mawkuf macam mana pula? Oh, Dennis tak tak, tak sabar nak jawab ya Okey, Dennis jawab Okey, silakan Denis. Uh, hadis mauquf merupakan okay. uh, tidak Uf. boleh dijadikan hujah. Kerana hadis tersebut bukan wahyu dan hanya disandarkan kepada para sahabat. Macam pelik pula kan Safika. Tadi uh -huh. kata hadis yang tidak boleh jadi hadis yang boleh dijadikan hujah. Uh -huh. Tapi dari segi hukum beramal tak boleh oh. pula. Uh, sebenarnya tak ada percanggahan hmm. pun. Maksud yang terima kasih uh, Dennis. maksudnya ialah uh, dia ini ...tidak boleh dijadikan hujah. Isunya kerana dia bukan daripada Rasulullah. Hadis mawkuf ini adalah semata-mata. Bukan dua mata, semata-mata perkataan sahabat. Tak ada kaitan dengan Rasulullah. Dia hanya disandarkan kepada sahabat. Cuma sahabat ini okay, dalam situasi yang lain... ...dia sangat hampir dengan Rasulullah SAW. Dia bersama dengan Rasulullah SAW. Dia sentiasa berada di sisi Rasulullah SAW dalam situasi bagaimanapun. Aman, perang, siang, malam, solat. Kan? Oleh sebab itu, para ulama mengatakan, boleh beramal. tapi dengan syarat. Sebab itu, yang pertama tu tidak boleh diamalkan. Tapi sebenarnya boleh diamalkan dengan syarat-syarat tertentu baik ada syaratnya ha, ada syarat hmm. dia jadi uh, dalam slide yang saya kongsikan soalannya mungkin akan tanya sebab itu dia tak boleh terpisah okey kalau nak beramal macam mana uh -huh. ha, jadi terangkan syarat jika ingin beramal dengan hadis mauquf okey uh -huh. jadi uh, ulama me, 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 atau me, me, membahagikan kepada empat syarat okey uh, yang pertama uh, murid -murid, ya kita boleh beramal jika syarat yang pertama apabila para sahabat menyebut perkara gaib. syurga neraka sirat a ah, kalau disebut syurga neraka cerita neraka mm -mm. betul lah sebab itu mesti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mm. sebab ghaib. mereka hampir paling hampir kalau tabi'in dah jauh ya yeah, betul ah, sahabat ni orang yang bersama dengan Rasulullah pernah berjumpa Rasulullah dan mati dalam Islam baik Abu Jahal tu pernah berjumpa Rasulullah tapi kenapa dia bukan dari golongan sahabat? Sebab dia Agak bukan kenapa? Islam, Ustaz. Kan? Ya, sebab Aa. dia bukan Islam. <laughs> dia bukan Islam. Aa, dia Aa berjumpa Rasulullah kan? Tapi tidak disebut sebagai sahabat sebab dia mati dalam kafir. Mhm. Okey. Itu yang pertama. Sebut saja sirat, sebut saja neraka, syurga, maka kita boleh amal. Ambil -a -a. apa yang disebutkan oleh sahabat sebab itu mesti daripada Rasulullah SAW Okey, yang kedua. Apabila para sahabat Okey. Melakukan perbuatan yang tidak boleh berijtihad. Maknanya sudah qat'i. Hmm. Macam solat. Hmm. Sudah qat'i kan? Bukan ijtihad. Okey, hmm. benda yang qat'i. Seperti uh, dinyatakan dalam buku teks, uh, Sedina Ali dia solat gerhana. Hmm. Uh, mana bolehlah, tak ada masalah. Hmm. Mana benda yang qat'i, bukan ijtihad. Hmm. Istihad Ijtihad ni mana kita boleh boleh buat dan boleh tidak buat. Okay. Tapi benda yang qat'i, walaupun sahabat yang yang cerita kita boleh amalkan. Uh -huh. ha, ini syarat dia lah. Macam panjang uh -huh. kan. Tapi itulah eh, benda yang macam tu. Okey. Uh, boleh faham ke murid-murid di Google Meet? Boleh. Ha, ha, boleh faham. Okey. Oh, okay, ya. Okay, yang ketiga. Uh, para sahabat bercerita tentang sunnah Rasulullah SAW. Rasulullah para Rasulullah. sahabat uh -huh. bercerita tentang sunnah Rasulullah SAW. Sebab sahabat ni adalah orang yang bersama Rasulullah SAW. -hmm. Uh -uh. Jadi kalau dikata antara perbuatan sunnah, yang Rasul buat itu dan ini. Ha, bolehlah kita buat sebab itu adalah perbuatan Rasulullah SAW. Sunnah ni kan perkara yang Rasulullah buat kan. Ha, okay. Dan yang keempat iaitu apabila uh, para sahabat okey, dia melakukan satu perbuatan. okey, Rasulullah uh, di depan Rasulullah tapi wahyu tak turun untuk menegur ataupun uh, ada kadang-kadang antara salah satu sebab turunnya wahyu iaitu teguran kan teguran perkara-perkara yang berkaitan okey kalau tak ada teguran maknanya kita boleh gunakanlah baik okey situ situasi dia okey uh, jadi rasanya uh, kena fahamlah empat ni okey hmm. yang, yang tanda kuning tu para murid-murid uh, di di Google Meet ya eh, itu poin dia waib yang kedua ijtihad boleh jelas eh supaya kita nampak dia punya poinlah yang ketiga ialah perbuatan sunat yang keempat iaitu tidak turun untuk menegur. Mm -hmm. itu dia punya wording untuk kita ingatlah. Kadang-kadang kalau kita panjang-panjang pun kita tak ingat poin Syafiqah. ya. Betul. Jadi kita gunakan begitu dia akan mudah. Okey, kemudian uh, kepentingan. Ah kenapa kepentingan ni Syafiqah sebenarnya? Dia maknanya apa pentingnya kita beramal ataupun kita mengambil hadis marfu' dan mauquf. Oleh mm -hmm. sebab itu uh, jawapan eh, jawapan untuk kepentingan ini mesti dimulakan dengan dapat. Oh dapat. Sebab hmm. gini. Uh, ingatnya murid-murid uh, di Google Meet, kadang-kadang uh, isunya kita ni kepentingan ni macam umum, uh -uh, Respon betul. terbuka. Jadi murid menjawab tak sampai maksud, tak jejak bumi istilahnya. <laughs> uh, tak sampai. Macam mana nak bagi markah ni tak uh -uh. ada. Jadi salah satu cara mesti mulakan dengan dapat. Hmm. Kenapa penting sebab kita dapat. I ah faham. begitu. Okey? Boleh jelas ya murid-murid uh, di, di Google Meet okay, e, Antara dia punya wording lah jawapannya dapatnya dapat ya? Dapat mengetahui hadis dan cabangnya Oh rupanya di smartphone tu ada tiga oh. Tiga tu apa? Ah, uh, mungkin perbuatan, perkataan ah, mm -hmm. uh, Itu kepentingan kita belajar di smartphone mm -hmm. Kalau tak mungkin kita anggap Yang disandarkan kepada Rasulullah saja Okey, dan yang paling penting ialah yang ketiga, yang kedua itu, yaitu kita mengamalkan ajaran yang daripada sumber yang yang sahih. Uh -huh. Ah itu yang kita nak. Maknanya bukan kerana taklid kan ikut-ikutan tapi daripada sumber yang yang sahih. Uh -huh. Yang sebab itu kita nak begitu situasinya. Ah uh, okay. selain daripada jawapan ni ustaz kan dapat mengetahui, dapat mengamalkan, ada ke lain daripada itu ustaz? Ada banyak ada banyaklah uh -huh. kan ustaz kan. Okey banyak maknanya bergantung pada uh -huh. sebab dia respon terbuka yang penting dia ada kaitan dengan uh, ada kaitan dengan uh, apa tu Rasulullah ataupun hadis hadis marfu itu. Mm -hmm. Itu situasinya begitu. Okay. Baik, itulah. Uh -huh. uh, ada satu lagi. Uh, oh, silakan, Dan Mungkin silakan. ada masa sedikit silakan, lagi. ya. Kan. okay. <laughs> uh, saya nampak beginilah. Okay. Ada hadis Rasulullah SAW. Mm -hmm. okay. uh, berkaitan. Sebab ini berkaitan dengan kepentingan juga. Ya. Eh. Mm -hmm. Rasulullah menyatakan, okay, uh, ambillah apa yang aku tinggalkan iaitu hadislah hadis, lah, hadis marfu' okey Rasulullah ada menyebut okey uh, sesungguhnya umat-umat dahulu yang sebelum Nabi SAW uh -huh. okey musnah hancur berpecah belah kerana mereka ini banyak soal Oh ah uh, okey macam Bani Israel kan uh -huh. okey uh, Nabi Musa suruh sembelih lembu uh, lembu kat apa lembu jantan ke betina okey tapi uh, rasul dah bagi bagi peringatan okey umat dulu uh, mereka tu hancur berpecah pecah kerana mereka tu banyak uh, berselisih faham tak nak menerima pandangan nabi-nabi mereka okey sebab itu Rasulullah bagi satu tips dalam hadis marfu' ni dia kata faiza nahaitukum fajtanibu senang saja apa yang aku nahaitukum ni tegah Fajr okay? fajtanibu apa maksud Fajr ni Buh, ni safika tahu tak jauh ya jauhkan ha ah, jauhkan diri jangan banyak lakukan. cerita hmm -mm. <laughs> okey <laughs> jangan banyak cerita hmm okey <laughs> faiza amar tukum <laughs> amrun okey maka kita kena buat ha <laughs> okey kita kena buat mustataq tu mengikut kemampuan kita okey suruh solat contohnya okey kan ada peringkat-peringkat dia <laughs> kan ya, uh, maknanya jangan cerita kalau aku sakit macam mana kalau aku tak boleh kena air macam mana just dia ada dah Masta mengikut kita punya kemampuan. Sebab itu kalau kita tengok hadis ini, hadis sahih, di wajah kata hari, cuma matan saya tak berapa ingat, tapi itu di isi dia, sangat baik untuk kita. Okay? Mm -hmm. Menilai ataupun kita nak mengikut hadis marfu ini sebagai kepegangan kita, kepentingan mm -hmm. kita yang kita kata itu dapat mengamalkan ajaran Islam dengan dengan sumber yang sahih. Baik, okay. saya faham. Itu dia tentang hukum beramal dan juga kepentingan untuk kita mengamalkan yeah, hadis marfu' dan juga hadis mauquf yeah, mengikut syarat-syaratnya. Yeah, Jadi sekarang ustaz kita nak bagi ruang untuk adik-adik kita, murid-murid kita untuk berehat seketika. Kita kembali selepas ini, sukses SPM 2022. DD TV KPM